Hai, Assalamualaikum. Okey, hari ni Mama Ita nak try goreng tepung terung bulat. Ni dah potong halus-halus macam ni. Potong nipis, bukan potong halus, potong nipis. Dah potong nipis macam ni. So, nak celup tepung. Kita guna tepung serbaguna. Ni dah celup dah. Dan dah panaskan minyak. Okey, jom kita start goreng. Ni yang dah celup tadi. So, minyak pun dah panas, kita goreng. Goreng terung. Buat minum petang. Ni terung Mak Maitan tanam sendiri tau. Dia ada sebiji je, kita nak buat lauk pun sikit kan, ada sebiji. Jadi goreng lah. Potong nipis-nipis, goreng. Okay. Ni kita balik-balikkan dia. Nak masak dia sampai garing. Boleh garing ke? Boleh kot kan? Oh, wangi ke bau dia. Okey, dia macam dah garing sikit. Gas habis. Gas habis. Kita goreng. Goreng lagi. Okey, nampak macam dah kuning kan? Kita garingkan lagi sikit. Kuningkan lagi. Baru boleh angkat. Okay, ni yang dah siap goreng. Yang ni hitam.